Keputusan Barisan Nasional Johor untuk bertanding secara solo di semua 56 kerusi Dewan Undangan Negeri pada PRN akan datang terus mencetuskan perdebatan hangat dalam arena politik tanah air. Namun, Setiausaha Agung BN Zamri Abdul Kadir menegaskan langkah itu tidak bermaksud BN mengkhianati kerajaan perpaduan. Menurut beliau, kerjasama yang dibentuk selepas PRU 15 adalah berasaskan tanggungjawab nasional bagi memastikan kestabilan politik negara dan akan diteruskan sehingga tamat penggal pentadbiran semasa. Zamri berkata BN menghormati pendirian Johor BN yang mahu bergerak solo sebagai sebahagian daripada persiapan menghadapi pilihan raya negeri akan datang. Terdahulu, Pengerusi BN Johor On Hafiz Ghazi menegaskan gabungan itu akan meletakkan calon di semua 56 kerusi DUN Johor selepas mengambil kira pandangan kepimpinan akar umbi UMNO dan BN Negeri. Dalam perkembangan berkaitan, Pengerusi PH Anwar Ibrahim turut memberi bayangan bahawa PH juga bersedia bertanding di semua kerusi di Johor sekiranya BN meneruskan pendekatan tersebut. Anwar turut menyebut kemungkinan langkah sama di beberapa negeri lain yang kini ditadbir bersama menerusi kerajaan perpaduan termasuk Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Pahang.